We are evil labs. Hello dan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bersama saya Ahmad Faiz. Kita bermain Try.Die.Repat. Game ni aku dah nyaruk kemarin. So kita tengok lah. Aku ke record kurang pada 10 minit kita mula. Mula sekarang. Yep. Penggunaan evil labs. Yeah. Salam. Oh, mission bar ni. Kita ada kita rekod. Ada 5 minit. Okey. 2 jam. Jangan move. Jump space. Okey. Ah, jangan. Oh, lompat. Ah, okey. Masuk dalam throw. Oh. Oh. Welcome to our lab. Subject number 1. Okay. Do not be afraid. We don't bite. Okay, steady. Mati blok. Sikit pun kena. Saya lanjut keep inside. Lompat. Yes. Okay. Yes. Yeah, checkpoint. Tempat ni nak lalu. Tak boleh pula. Okey, boleh. Alah, lupa. Nino, bantuan tiba. Alah, tak tersangkut. Okey, tak nak. Yes. Alah, mati. Okey. Okey, kita okey, orang ke 11. Okey. Okey, kalau terima kasih menonton. Kalau nak like, komen dan jangan lupa sekarang subscribe video ni. Peace.